Naik one line. Mbappe laju sikit Mbappe. Jangan duduk depan orang, belakang orang. Naik seorang touch, bangun dulu kut. Naik seorang. Relax, relax. Ikut dia, ikut dia. Naik bola dulu, bola dulu. Forward. Forward pass. Back, back 10, your ball. Back 10. Hasru. Back 10, cepat. Lagi back 10. Bola ada orang ni. Bahaya ni. Dapat. Aris. Sana. Sekali dengan Ryan. Ah, Zik main mana? Zik main sini. Okay, ready. Tap and play. Go. Tengok Ryan tu. Selalu macam tu. Bola dulu, bola dulu. One hand. Touch. Touch. Tidak. Pass. Touch. Miros. No touch. Miro. Buat leg. Oh. Terbang je lah. Ha, kenapa kau tak dive, kau terbang je macam tu? Masa tu lah kau nak terbang pun. Aduh, bersopan sangat. Scrum. Scrum here. Wow! Tak apa dia. Close. Fine. Set. Ni. Siap babi go. Tak cikgu buat apa? No touch, one hand. Touch. Main, main, main. Long. Long, long, long. Long, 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 long. Sini. Bola korang, korang. Eh. Hey, Zik! Azik! Hey! Hey! Buat line balik. Dah. Buat line balik, dah. Kalau tak, kita balik terus. Ni seorang lagi kau ni apa? Kau ref ke apa? Aku terkajang juga. Kau duduk mana ni? Sini. Weh, sini kau tau. Ready. Tap and play. Kau ingat aku bodoh. Mainlah. Go try. Pergi try. Jangan ada depan orang. Gol. Bangun dulu. Gol. Baik. Yeah. Rest 5 minit minum air jap. Cover Miros. Sini. Aku sana. Line 5 meter daripada center. Belakang lagi. 5 meter. Tu 5 meter, ni 5 meter. Lagi. Belakang lagi. 5 meter, 5 meter from the center. Main. Masuklah, tackle lah. Ya Allah. Bola tak jatuh. Bola masih lagi dalam possession. 5-0. Bola tak jatuh tak apa. Ya Allah, jatuh macam tu. Dia jangan bola jatuh ya. Masih lagi dipegang tak apa. Intact. Kenapa kau tak tackle? Bukan my touch lagi. Tackle kat badan dia. Ni jangan tengkuk dah. Badan, seluruh badan jangan tengkuk dah. Kau nak terkejah ke apa? Jangan terkejah orang. Pergi. Bola. Oi, sepak lagi. Cuba sikit je kau. Mana sepak? Oh, hey, come on guys. Come on. Biar dia kicker. Oh, macam tu. Scrum. Scrum. Tak. Bola dah ambil.
Baik, dah habis lah, okey. Ingat daripada center 5 meter, 5 meter. Jangan tunjuk noob. Hati kan gelak pula. Kur Haimi gelak tengok korang ni. Mana muka keli? Mana muka keli? Hei, keling-keling saya lah. Bola, ball first, ball first. Tackle, tackle. Lepas bola, lepas bola, Hafif. Lepas bola tu. Tackle. Yang benda macam mana? Menengok saja. Eh. Kau orang ambil angle macam mana? Kalau kau kejar belakang macam mana tak dapat. Dah jaga depan dia je, lepas tu bawa tackle. Kali. Kalau kita tar baju dia tackle. Tackle betul. Tackle lah betul. Kau orang nak main tackle tapi dia dah jatuh dah. Alah bocah. 5 meter, 5 meter. Naik, naik je, naik je. Sorang nak naik. Relax, take. Follow dia, follow dia. 3 orang follow dia. Main, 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 main. Go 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 cepat, go cepat. Lepas bola tu. Ah, protect, protect. Line out. Kenapa tak rak tadi? Tak cukup orang. Baling sini. Okey, angkat eh, angkat. Okay. Tiga orang, angkat seorang. Sini. Jangan jauh sangat dekat sini. Rapat sini, rapat sini. Rapat situ. Rapat ke sinilah. Wei. Orang lepas orang belakang. Eh, Pokni, sini. Angkat dulu, terangkat dulu. Ah, boleh angkat. Lebih kau angkat dia. Terangkat dulu. Okey, tangkap ataupun tepis bola tu kan. Lepas tangan. Okey, ready? Okey, tengok. Tengoklah ni. Okay, kita tengah lagi ni, tengok. Tengok. Okey, ready. Dengar whistle, kan? Bola api. Tak straight dah. Jangan tengkuk, jangan tangan. Pinjang boleh. Jangan siku orang. Main cerdik lah. Main cerdik. Tahu tak main cerdik macam mana? Lepaslah bola tu. Ya Allah. Lepas bola. Tak rak ni. Kenapa tak rak? Scrum. Eh, kalau macam tu kena rak tu. Member kena rak. Kenapa member tengok saja? Member rak lah. Tak ada siapa cepat. Boleh ke? Eh, scrum. Scrum cepat. Masuk scrum. Jaga tepi. Seorang jaga sana, dua orang sini. Matematik mudah. Crouch. Bind. Set. Lepas bola. Jangan siku orang. Jangan. Jangan tekuk gila wey. Rak. Bagai, rak. Jaga dulu. Main. Main, rak macam mana tadi rak. Gila kat dia bodoh. Naik dua orang. Try. Gila bodoh. Tak
Out, ball first. Out. Line, line out. Baling. You guys got to win, guys. Guys, semua malah nak rak. Dalam game, memang rak je kerja, kan? Rak tu 10 kali rak dalam game. Kena biasakan rak. Kalau kau tak biasakan rak, macam nak rak? Okey, terangkat dulu. Mu duduk sio yang kerja membapi yang katok pala mu ni. Nak naik? Wait, tersangka aku lah. Lacanglah. Ha. Dah boleh. Lacanglah. Terangkat Aziz. Ha. Ha, angkat. Ha, boleh. Lacanglah. Try. Ha, boleh dah tu. Okey, ready. Belakang buat line belakang tu. Oi. Main. Naik sorang. Oh. Terbang. 1, 2, 3, 4, 5. Pasal apa tukang padangnya? Ya Allah, sampai ke kampung pisang kau belakang sini depan lah anak-anak weh. Kredit. Ball first. Lepas bola tu. Oh, good one. Main. Try given. Kosong. Ball first. Out dah. Out. Eh, tackle betul-betul. Orang dah ajar dah. Aku copet tackle, ajar tackle macam mana. Lembut sangat tackle-nya. Mananya orang nak tak nak tumbang. Sebab besar lah kena berani. Oh. Main. Tadi budak ni offside tadi pun. Kenapa kau offside? Kau ke depan. Jangan ke depan orang, ke belakang orang. Jangan offside. Kamu jangan ke depan orang. Kamu offside tadi. Dalam rugby kita kena duduk belakang member, jangan duduk depan member eh. Tengok line. Tengok kita punya line kita tu. Depanlah. Ini ke? Mai. Naik dek, cepat bola. Em nanti mapapel. Amai. Zee kawan yang Mbappe buat apa depan tu? Mbappe pergi belakang lah. Hei! Hei, ilek. Hei, gelegai. Scrum. Hei. Good. Dia ada tu dah. Scrum. Scrum you. Aku nak jatuh macam tu. Betul macam ni lah. Adik, tengok dik. Main. Jason, jaga tepi. Crouch. Bye. Tak
Sabar bodoh. Dah tak jadi. Buat balik. Buat balik. Ni yang 10 kali ref tegur ni. Crouch. Tengok jauh kaki dia jangan macam ni. Bang. Sini. Tarik. Aduh. Woi. Tarik. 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 Tarik.